So inilah dia guys, packaging daripada Ugreen. Dalam ni kita ada power adapter dan juga micro USB cable. So video kali ni aku nak unboxing dan tunjukkan kepada korang macam mana rupanya. Okay, aku rasa tanpa ke masa lagi, jom kita unbox. So inilah power adapter yang aku cakap tu. Oh, jadi kita unbox, tengok lagi apa yang dalam kotak. So ni pula adalah USB 2.0 to micro USB cable. Okay, atau USB A ke USB cable. Okay. So apa lagi dalam ni? Okay, nampak macam tak ada. So, kita kemas dulu. Itu je yang dia tak ada freebies ke apa. So jadi inilah dia dua benda yang aku beli daripada Ugreen Malaysia. Kalau korang nak beli, nanti aku letakkan link dekat bahagian description kat bawah. So korang nak boleh tekan link tu untuk korang usaha dulu kan sebelum beli. Okay, aku rasa aku nak unbox dia punya micro USB cable ni dulu. Dia punya ni packaging dia memang nice. Tak ada apa yang baik sangat. Kita buka. So ni lah USB cable tu. Okay, USB A to micro USB. Agak sedih sebab telefon aku masih menggunakan micro USB, tapi tak apalah. Dan ni macam gift book tak orang panggil. Okay, tak apa, kita simpan balik. Kau ni lah dia. Tapi kita nak unboxing pula dia punya power adapter ni. Dan okay, power adapter ni dia menyokong pengisian pantas 18 watt dan juga Qualcomm Quick Charge 3.0. Boleh. Kita apa je? Tanpa masa, jom kita terus unbox. So dalam ni korang akan terus dapat dia punya. So inilah dia power adapter tu daripada Ugreen Malaysia. Macam mana ni? Sekejap, korang nampak kat depan ni dia ada logo Ugreen dan dia 2 pin
dia menggunakan 3 pin. So yang function untuk mengalurkan arus elektrik 2 ni je. Ni macam nak memudahkan korang lah untuk plug dekat soket korang punya plug kat rumah. Lepas tu, dan macam aku cakap tadi, dia menyokong pengecasan pantas 18 watt ataupun Qualcomm Quick Charge 2.0. Jadi 18 watt ni bagi aku agak pantas, dan dia menggunakan USB-A. So function lah sebab aku gunakan USB-A ni. Okay, just cocok je macam ni. Okay, so kita kemas dulu. Oh lupa, dalam ni dia ada bagi macam manual, tapi saya baca kot. So ni dia barang yang aku dah beli daripada Lazada Ugreen Malaysia. Dan apa yang aku boleh kata kat sini, dia punya power adapter ni pun memang agak berat dan solid, dan ada sedikit logo Ugreen kat atas ni. Memang nice dengan harga yang ni. Dan juga wayar dia ni, silap aku 1 meter panjang dia. So memang sesuai untuk korang gunakan sebagai charger, wayar kabel untuk charger. Dan apa yang aku boleh cakap, wayar dia ni memang agak tebal. So memang quite nice. Nak rasa tebal dan agak berat. Dia bukan macam wayar-wayar biasa yang korang dapat free dalam kotak tu. So aku rasa ini adalah video unbox kita untuk kali ni. Okay, aku harap kalau korang suka video ni, korang boleh tekan like. Dan kalau ada sebarang soalan pasal ni ke tak kisahlah apa-apa, korang boleh tekankan dekat ruangan komen. Dan aku harap sangat korang boleh subscribe channel aku. Okay, aku rasa sampai sini dulu video untuk kali ni.